lori milik Majlis Bandaraya Shah Alam MBSA diubah suai menjadi kenderaan membawa jenazah pesakit COVID-19. Rak khas tiga tingkat diletakkan di bahagian sisi ruang dalam lori bagi menempatkan jenazah. Menurut MBSA, inisiatif dibuat bagi mempercepat proses pengurusan jenazah. Agensi NASA membuka permohonan kepada empat individu yang berminat tinggal selama setahun di Mars Dune Alpha, iaitu lokasi simulasi planet Marikh. Menerusinya, sukarelawan terlibat akan menjalankan misi eksplorasi ke atas planet merah berkenaan. Hasil projek akan digunapakai sebagai persiapan menghantar angkasawan sebenar ke Marikh. Peluang bagaimanapun hanya dibuka kepada warga Amerika Syarikat. Seorang penghidap sembelit kronik di Jiangsu, China bertindak nekat dengan memasukkan seekor belut ke duburnya. Tindakan itu didakwa dilakukan bagi mengatasi ketidakselesaan akibat penyakitnya. Akibatnya, dia terpaksa bertarung dengan kesakitan selama 24 jam. Haiwan itu masih hidup ketika dikeluarkan doktor. Ini bukan kes pertama seumpamanya berlaku di negara berkenaan yang sebahagian penduduknya masih mengamalkan perubatan tradisional.